guys, Assalamualaikum. Ni aku nak tunjuk motor Y15 aku 2019 kot. Aku plan beli Y suku lah. Aku ngambil version color matte. Crash bar GV baru pasang semalam. Dah aku tukar lah. Asal kena pandai pasang lah. Ni second. Ni peta merah sound lah, peta 4. So aku pergi tapi aku ingat mana tahu plan macam nak berputar pergi. Okay. Nanti kita jumpa lagi lah next video.